Tiada kesan kenaikan kos kepada pengguna termasuk kadar tarif elektrik apabila skim tarif perindustrian khas SIT ditamatkan pada 2020 atau bermulanya inisiatif program industri bekalan tenaga Malaysia MESI 2.0. Perkara itu dinyatakan Timbalan Menteri Tenaga, Sains Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Isna Raisah Munirah Majlis, ketika menjawab soalan tambahan Senator Dato' Farahiyah Nordin ketika sesi soal jawab sidang Dewan Negara bermula hari ini. Jelasnya pihak kementerian turut menjangkakan struktur pasaran akan menjadi lebih telus, cekap dan tidak akan memberi sebarang kesan negatif kepada pasaran terutamanya pihak pelabur. Pihak kementerian ya akan sentiasa memastikan bahawa semua inisiatif tidak akan memberikan kesan kepada yang buruk kepada mana-mana pihak dan juga dalam masa yang sama kita pulangkan balik kepada pengguna. Terdahulu ketika menjawab pertanyaan Senator Dato' Ng Chiang Chin, kesemua inisiatif di bawah Program Industri Bekalan Tenaga Malaysia MESI 2.0 diumumkan oleh Menteri Tenaga, Sains Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Yeo Bee Hin dalam tempoh terdekat. Dilaksanakan di bawah MESI 2.0 adalah pembukaan sektor peruncitan atau retail segment dengan izin, bekalan elektrik dengan membenarkan syarikat-syarikat selain Tenaga Nasional Berhad, TNB, untuk membekalkan elektrik kepada pengguna. Ia bertujuan untuk menjadikan sektor peruncitan lebih berdaya saing dan memberi pilihan kepada pengguna untuk memilih pembekal elektrik mereka. Sekian. Untuk rekod, kerajaan telah mengaktifkan semula agensi tujuan khas My Power Corporation pada 2018 bagi pelaksanaan pembaharuan MESI 2.0 selain memastikan industri pembekalan elektrik bersedia menghadapi cabaran-cabaran mendatang dan berdaya maju.